Tiga. Tiga butir. Yang hang ni duk belakang kali ya suh ni, kok nu jadi jelek, kok nu jadi terkena noh noh. Macam babi yang macam macam. Kalau aku mati dah saya nanti. Aku pamer. Tiga butir eh, tiga butir lo gege. Kapung gapo yang sini? Kapung. Oh, itu damang. Damang. Oh, damang. Kak turun jadi kaki sak ni keto. Keto di jalan kak turun. Kan gitu pau. Kak bunyi kung kak kata dah mesti keto lo gitu pau. Tu gitu kak kalau gitu tepung. Kak takut kena kak abe kak lari turun jalan kaki. Tu apa kena tu? Tu keto dia. Sebenarnya sebelum tadi gapo sak ni? Tak ada dia tepuk hak tu hak ni jadi kung-kung kue kak studio tu. Dia agak besi. Kak tengok macam ni. Selum kau ke berik belakang jeng. You main dengan dia pun gini. You main dengan kung-kung-kung itu pohon tu. Itu apa-apa. Kita ngali dong. Aku main dengan aku. Aku belakang aku ngomong. Kak turun jalan kaki tadi. Kak turun jalan kaki. Takut. Wah, tepuk kau kaya tadi. Apa ini? Lepas tu, orang ada cedera. Ada, tak ada. Itu, tu yang kereta tu. Ada sikit lami yang tertepik di steering kan ya? Tu poli tu saya tali po IPD. Tu, kat ni yang kereta ni. Ya saya tali po ke IPD. Ha, ambil gambar mudah. Ambil gambar kereta mudah. Mudah kat tu sore.